Piut, piut. Mika ma piut. Piut. Bella, Bella. Bella, Bella. Macam suhu. Macam suhu. Jangan pensyur. Bella. Bella. Macam muka ayah. Ni mang mi ming ten hui jia le. Ni mang mi ming ten hui jia. Kan bu dao wo men. Zhi dao ma? Kan bu dao a ma lo. Eh. Bu shi ni ma mi ya. Guo lai. Hey yo. Hey. Piut, kau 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 si, kau le, weh, cunapen lah, tuan ni kan tuan, ni kan tuan ya tu, tu bukia, kau le, kau, tuan, bila sangat kuat. 坐下。我乃大人，你愿做你讲的，一个甘巴人，阿公一话，一万千点，你人只能你可比是严重之，甘巴人只可比比人多。